tangan kiri, tangan kanan boleh. Kiri kanan, kiri kanan. Itu pun shock lagi ya. Tak go get sedikit. Ikan ne, ikan ne. Oh. Eh berapa banyak jauh dah. Siapa nak lawan? Siapa nak lawan masuk? Oi. Eh siapa nak lawan cuba? Kanan kiri, kanan kiri. Oi ma. Mana kali nak? Kusi, kusi. Ale meja, meja. Oh, stick kena. Ah, masuk bawah kem. Masa ilik game apa? Welcome to my world. Yes, please. Itu dia tak letih kutik arrow. Oh, okay.